subscriber semua. Dan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada upline saya, CCA, Lee Wan Sen dan Lai KB. Okay, hari ini saya nak share pasal seluar aurang Kardashian yang saya telah pakai selama 2 bulan lah. Dahulunya saya seorang consultant di sebuah persatuan swasta. Tugas saya ialah untuk menyelia program untuk pemulihan pemulihan darah. Itu tugas saya dulu. So, saya sering dikerjakan pada waktu malam untuk memujuk penagih-penagih yang bermasalah untuk pulang ke tempat saya lah. Itu okay. Memang saya sangat-sangat stres. Hampir setiap malam saya dikerjakan pukul 3-4 pagi. Jadi, bila saya sering tak dapat tidur dengan cukup, saya memang masalah penagihan darah. Bila lama kelamaan, disebabkan tekanan kerja saya dan tekanan cara hidup saya yang agak bermasalah, so saya telah mengalami sintem-sintem strok. Peluh sejuk, kepas-kepas kaki, pada mulanya saya tak perasan. So bila saya pergi ke hospital kerajaan, doktor bagi tahu tekanan darah saya 185. Sangat tinggi kan? Memang saya boleh anytime saya kena strok. Lepas tu doktor mensyorkan cara hidup yang sihat. Okay. Bila saya diperkenalkan dengan seluar aurang Kardashian ni, saya rasa sangat-sangat suka. Sebab dia banyak bantu saya dari banyak segi lah. Yang pertamanya, sebelum ni memang setelah kesan daripada tekanan darah tinggi tu, saya cepat penat, letih, cepat mudah tertidur. Anytime saya kalau tak tidur, saya akan cari tempat untuk tidur. Okay. Tapi bila saya pakai seluar ni, first time saya pakai, saya berpeluh macam jogging 1 jam. Berpeluh kat belakang, kat tuan belakang. Satu, yang kedua dalam tempoh 15 minit saya pakai, saya terus bertandas. Sebab saya memang agak suka nak buang besar tu kan. Jadi lama kelamaan saya punya belanjaan darah tu jadi baik dan saya punya perlawasan tu semakin baik. Bila keadaan macam tu, yang saya perasan satu je, pasal gigi. Okey, bila saya nak dekat perahit, okay, saya suka makan ais krim. Dan bila saya makan ais krim, biasa gigi saya akan sangat ngilu dan sangat sakit. Okey, bila ngilu tu saya akan menumbuklah. Okey, bila saya perasan dah hampir 2 bulan saya pakai ni, saya perasan gigi saya tak rasa sakit. Lepas tu dia rasa macam saya makan macam tu je. Tak ada rasa sakit, tak ada rasa gilu, tak ada rasa macam tak. Jadi itu yang saya rasa memang seluar Kardashian banyak bantu saya dari segi pelajaran darah saya. Okay. And then setakat itu je lah perkongsian saya tentang seluar Kardashian ni yang telah saya pakai. Dan saya juga berharap saya dapat bantu ramai orang lagi untuk pakai lagi seluar.